Tak sana bibi lah, lugar lah aku eh. Dah ada masalah awak sekarang ni? Masalah saya, saya tunggu sini dekat sejam. Awak mana tak siapa-siapa? Eh, 2 minit je saya lambat balas mesej awak kah? Mesej saya 2 minit. Eh, saya tengok boleh. Mari lalu. Ada masalah awak masalah sejam dah saya sini. Tak ada sejam dengan awak itu. Kamu saya nak main TikTok lah boleh. Nak buat apa pun boleh. Awak sekarang ni, tengok. Awak marah saya. Saya bagi awak main TikTok. Tapi jangan siapa tahap ni. 2 minit je pun. 2 minit pun. Sudah dah. Kita sudah sini je lah. Nak putus? Kita putus je lah. Bye. Tekanan. Main TikTok salah. Nak main salah. Hai, ni aku dah suka ni. Apa pula blok mata aku? Oh, seram. Pula. Rujuk dah calo kereta aku. Eh, dah lah aku lambat ni. Nak pergi jumpa Zainab. Aduh, lambat dah aku nak buat TikTok ni. Eh, dah lah lambat ni nak pergi jumpa. Aduh. Cukup di sini perjalanan kita. Eh, sedap pula suara aku. Hei, kena copyright lagi eh. Aku rasa ni dah kot. Tuan kereta tak pernah betul dengan muka eh. Mut ni reti tak bawa kereta. Ada lesen dok mu ni. Kalau calon mu tutup aku kan ni. Mu nak bayar. Oh. Ke mu buat lesen terbang. Pakar-pakar. Benda panggil. Orang panggil suah ke kenapa. Mu ni ok. Ish. Kalau calon mu tu aku kan ni. Mu nak bayar. Eh. Tapi ni bukan kereta saya. Oh ya ke? Sorry. Saya ingat kereta awak. Sorry eh. Oh, itulah awak main tuduh-tuduh saya gitu. Oh, dah baik gitu oh. Oh, tuah puang. Memang suka saya kesalahan lelaki. Ha. Oh, lelaki semua salah. Puang dia betul. Parah main gitu. Patutlah bawa water pazak. Memang budak-budak awek-awek ah. Tepazak memang mulut jahat ah. Memang pertama jahat ah. Oh. Oh. Kek gi mari ah jatuh lain mengepong dengan mu. Oh, macam kau dah tahu kau. Memang mu memang jenis perempuan calang ah. Eh, tak dia awak kabur tu bukan kereta awak. Habis tu kereta siapa? Dah memanglah bukan kereta saya. Ini kereta bapa aku. Dah benda main tuduh eh. Ah, aku kata memang kereta bapa aku. Eh, kau faham lah puan ni. Memang payah kau faham dengan lelaki eh. Eh, pergi mampu lah. Ah, beranang-anang lah stres aku. Hello, So. Mana? Mana mu? Janji nak buat video TikTok dengan aku. Ah, ada janji ke? Adalah. Kita janji dah kan itu ke So malah ni. Ha, ya sungguh. Jak. Aku tengah tukar cover set motor eh. Kegah kau on the way eh. Redah lah, peting. Oh, perlu paketing dah aku tunggu mu ni. Cepat ah. Ha, lagi dah. Ha? Lagi tu lah dia tanya. Okey, bye. Hai. Thank you.
Oh, tadi bawa motor. Tak sanyang pun tu. Oh! Dua dah lah bandang macam sejak. Eh, puang je. Ha? Puang ke? Eh, patut nampak timbul. Timbul dia? Kemuskelan. Oh, kalau puang gini, bawa motor gini memang rosak ni. Mau dia bakar, memang rosak. Mau dia bawa motor gini. Cek. Cambil air. Sorry, Su. Lama sikit. Tak apa, biasa. Janji Melayu kan? Aku bukan Melayu. Aku Pinoy. What? Weh, siap ada sound effect lagi. Tadi, tukar kabel set motor. Underway mari sini. Jumpa dengan abang polis Roblox tu. Dah patut kan? Kena sama? Eh, mana ada kena sama dengan abang polis tu dengan aku. Dah abang polis tu yang sok. Mereka semua nak pergi. Aku ayah aku menopas. Dah jom, kita teruskan agenda kita. TikTok, jom. Then this does make me sick. With it, cool, drop. Eza, datang pula ibu aku. Jom tengok, lepung macam buruk. Main TikTok tu. Eh, berat nanang lah puan lama sekarang. Apa jadi gitu? Apa yang jadi kambing air lah? Oh, tak you tengok you. Oh, rasa kita kekang lalu. Eh, mu jangan lah. Kita lelaki ni ada iman dada ni. Jangan iman senipi kulit bawang. Macam-macam-macam eh. Saya nak tudung sikit. Jahat hangat mu. Tudung. Bapa puloknya baru nak suruh jatang tengok. Nyanyah sikit buat mu. Mu jahat lalu mu. Mengingat badan kita ni bulu-bulu orang nak ratuh ke? Jagilah standard sikit bah. Janganlah murah hangat. Yo, ambil Matufai bah. Hei, aku lah minat ambil Matufai. Eh, tengah hari tu, akang ni tengah hari dia. Ah, makanan kita ni. Makanan kita. Eh, dah, dah, dah. Mereka tengok tu dah. Dia lelaki mari dah. Mari dah, buat mandi pulak. Orang nak buat mandi pulak tu. Oh, biasa. Yo, ini puan naik motor kalau puan murah. Murah? Oh, murah. Murah apa je? Dua jam setengah. Dua jam setengah murah sangat tu. Oh, nanti boleh lah, dia masuk. Oh, you. Dia kena tengok lah. Poyah belakang dua tu. Hei, benda lah. Depan nama sekarang. Punuk, memang punuk. Nolok naik motor gini. Barak, tengok tu memang geng. Oh. Gerak tu. Kalau dia tengok jahat tau. Oh, kalau kita pergi dekat memang jahat kita. Janganlah. Jangan. Kita ada rumah lagi cakap kebuat dia, jangan. Pasal apa? Anak siapa tau? Susu, Nono ni. Dia kacau kita ni. Sabar, sabar, relax. Allah ada. Jangan risau. Awak? Ada nama telefon awak? Saya lama dah nak keluar dengan awak Atufai. Mana tahu malam ni kita boleh date. Kan? Saya... Aduh, dengan awak Atufai ni saya lemah sikit lah. Oh, dia punya belakang dia tu. Uish, stop! Mak. Stop! Stop! Kenapa membuat eh? Sanggup ke mu nak sakitkan hati wanita-wanita seperti kita orang ni? Hah? Sanggup ke lelaki nak gitu? Sanggup? Mu rasa mu hebat sangat ke mu buat gini? Cuba mu rasa adik ataupun kakak mu kena gini. Batal hidung mu. Mu rasa gana? Sanggup ke? Sanggup? Ingat. Cuba mu bayangkan mak mu kena kacau gini. Mu rasa gana? Mu rasa gana? Eh, mu. Mu boleh cakap cakap benda-benda tapi mu jangan sebut pasal mak aku. Mak aku tak ada dah anjay. Bayangkan makmu dilayan seperti ni. Seperti orang tak ada maruah, tak ada harga diri. Mu rasa gana? Sakit dak? Gerang dak? Marah dak? Hah? Mu rasa gana? Mu rasa gana? Ni aku dah boleh main mok eh. Aku rasa aku tambah dah main motor. Dah buat apa pulak Suraya weh? Orang sok mau fana ini kita naik motor 125. Dah kita main motor. Sampai sini je lah kita main motor. Dah buat apa pulak Suraya weh? Kita ada buat salah ke kita main motor?
Mana ada kita buat main benda-benda bukan-bukan ke, kita lumba ke, kita main jatang ke, tak ada kan? Tijah, motor ni alat je. Motor ni tak salah pun. Sebabkan orang lain, kita ni dipandang hina. Orang kabur kita ni benda, minah rempik lah, perempuan murahan lah, apalah. Ni hobi kita je. Hobi kita. Kadang-kadang, aku siang tengok dia. Orang-orang ni, duk ngata kita, dia dapat pahala ke? Bukan dapat pahala. Dia dapat sahan dosa. Eh, dah mikir. Daripada dia kita dengar, dia caci maki kita. Jom kita pergi pasal minggu. Hari ni kan Khamis.